Dato' Sri Aminuddin Harun memulakan tugas beliau sebagai Menteri Besar Negeri Sembilan secara rasmi hari ini selepas dilantik ke jawatan itu petang semalam. Beliau meletakkan ibu jari pada mesin perakam waktu pada pukul 9.50 minit pagi tadi sebagai tanda melaporkan diri di pejabatnya di Wisma Negeri. Aminuddin kemudiannya turut meluangkan masa beramah mesra dengan kaki tangan pejabat Menteri Besar sebelum memulakan tugas. Semalam, Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Sri Kamat itu mengangkat sumpah jawatan Menteri Besar Negeri Sembilan di hadapan Nyandi Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Ibni Ar-Rahim Tuanku Munawir di Balai Rung Seri Istana Besar Seri Menanti, Kuala Pilah. Aminuddin yang juga pengerusi Pakatan Harapan PH Negeri Sembilan berjaya mempertahankan kerusi Dewan Undangan Negeri DUN Sri Kamat selepas menang pada pilihan raya negeri PRN 12 Ogos lalu dengan majoriti sebanyak 2,662 undi.